Hi guys, welcome back to my channel Akilao. So, hari ni Akila dengan Abang Akila. Ya, saya. Kami akan buat review untuk produk Crunchy Choco Melt. Disclaimer, kami tak disponsor. Kami beli gudu sendiri. Okay, jom. So, flavor yang kami grab ialah Butter Baby. Lepas tu, Velvet Hood. Jadi yang ni yang paling baru sekali, Dodo Hunter. Dia pesa durian. Tapi yang ni ni kami sajalah nak repeat. Sebab Kila first makan dekat asrama dengan kawan, Alpha. Sebab kami memang sama-sama suka green tea. Kami share duit, kami beli ni satu ni. Memang baloi gila lah. Lepas tu, hari tu repeat lagi. Ini repeat lagi. Jom kita rasa. So, flavor pertama yang kami akan rasa hari ni ialah Butter Baby. Okay, cute kan? Dia punya packaging kan? Kami beli yang kecil je sebab kami nak rasa je kan? Sebab kami tak ada lah half-half sangat. Kami half-half je. Okay, so packaging dia cantik. Betul-betul. Lepas tu dia ada kartun kat sini. Nampak macam kereta. Okay, service suggestion dia boleh makan dengan loaf of bread ataupun simply eaten. Okay, makan roti ataupun makan begitu sahaja. So, dia bagilah nutrition facts apa semua ni without melengahkan masa. Jadi kita try. Jom. Ni ada Butter Baby. Dia ada seal lah, bagus-bagus. Ni kami tak buka lagi eh. Memang betul-betul first time kami rasa lah. Oh, senang je nak buka. Wanginya. Weh, bang. Weh, dia wangi lah macam ni. Apa nama dah? Butterscotch. Butter. Sila kan? Jadi kita rasa. Tengok ada bunyi. So, Allah. Ada. Sila berhim. Masa. Tapi yang bawah sikit. Sedap lah. Butterscotch biji. Sedap eh. Wangi. Kau rasa dia macam mana? Kita rasa macam mana? So, dia macam bau bunga. Tapi sedap gila. Dia rasa vanilla. Dan butterscotch. Nak rasa butterscotch lah. Dia bukan rasa butter, bukan rasa masing-masing. Dia macam butterscotch. Macam sedap, wangi. Recommended. Recommended, serious. Kalau green tea, Isat. Atau green tea yang pernah makan sebelum ni dengan ni, prefer yang ni lagi. Sebab green tea tu dia more to white chocolate sikit. Daripada green tea dia tak berapa nak. Dia sedap tapi dia kurang sikit. Yang ni nombor satu lah. Ni nombor satu, green tea nombor dua. Nanti kita review lagi yang ni. Okay. Apa bintang? Apa bintang? 5-5. Sedap. Sedap. Tapi kalau makan roti ni memang sedap gila. Serius. Okay, kita kena tutup lagi cepat ni. Okay. Jom. So, flavor seterusnya, Velvet Hood. So, Akila memang suka cake red velvet. So, we will see how it turns out. Tu boleh buka. Packaging cantik. Macam little red. In red in hood. Little the red in hood. Apa-apa je lah. Red riding hood. Red riding hood. Sama. Okay, kita tengok packaging dia. Okay, sama je. Tak buka lagi tau. Memang betul-betul first time. Okay, kita akan buka. Oh, ini dah ketat sikit daripada tadi. Okay. Okay. So, kita rasa dah.
Buah coklat dah melimpah. Banyak gila eh. Bila berhim. Dia rasa macam kenal sosial. Dia macam lagi. First tu macam rasa macam pelik sikit kan? Hmm. Macam pelik sikit lah. Lepas tu bila hang dah makan lama sikit, haa sedap terus. Lepas tu nak makan lagi. Serius. Rasa dia macam nak describe sikit. Hmm. Tak tahu lah, selalunya kita makan ni dengan cheese kan. Jadi cheese ni memang tak ada cheese. Jadi macam flavor baru lah, tak pernah rasa lagi. Hmm. Habis sedap? Tak. Okay, rating? 4. 4/5. Okay, sama agak 4/5. Nombor 1 tadi butterscotch. Ni nombor 2. Eh bukan. Green tea. Green tea 4.5. Ni 4. So, let's move on. Untuk cokodan yang ketiga, kami akan rasa Dodo Hunter. Yang ni keluaran yang paling latest sekali. Ada dua kot. Ada yang banana. Tapi kami ambil yang Dodo ni. Sebab kami satu family ni masuk ke durian. So, packaging dia cantik. Tengok tu dia punya coklat. Memang tak kedekut. So, buka. Okay. Dia gunakan durian di 24. Minta asal. Lepas tu trademark dia apa? Trademark dia? Terus makan hatiku tertawan. Tengoklah nak tertawan ke tak kan? Kena yang sama. Tak buka lagi. Kita buka lah. Ush. Mana? Oh, buka sikit. Dah buruk dah. Buka sikit. Semerbuk. Dia buka. Tengok dalam dia. Let's taste. Gitu. Okay, bismillahirrahmanirrahim. By creating an imaginary picture. Sedap eh. Ni macam first tu. Masa kita duduk fikir lagi tau rasa durian tu. Kan? Macam rasa durian tu macam nak main tak main, ha, way-way tu. Tapi bila dah pertengahan tu, dia rasa durian. Dan dia mengembalikan nostalgia kita yang dulu-dulu makan opok durian tu sangat sedap. Ha, rasa macam opok durian tu. Kau pernah makan tak? Ha, yang berapa sen? 20 sen yang kecil tu. Hmm, macam tu. Tapi yang menyedapkan dia, Minion Crunch. Okey je. Dari segi coklat, coklat dia coklat dia tak terlalu manis. Just nice. Sedap. Rating 4.5. Nombor 1 tadi tetap butterscotch. Nombor 2 berhenti. Ini nombor 3. Nombor 4 velvet. Agak law lah. So, persen yang terakhir kami akan makan Green Hero, iaitu persen green tea. So, benda ni kami dah merasa dua kali dah. Kalau abang kilah, sekali lah. Dia kilah dua kali. So, boleh buka. Pakeja dah bagus ketat. Sama, sini. Oh, ni senang macam baca tadi. Satu benda kan, mereka punya coklat memang balang. Tak kedekut. Yang tak kedekut. So, kita rasa lah. Honest review ya. Macam ni lah. Green tea dia akhirnya dah makan 3 kali. So 3 kali ni
Fufu tak makan tu, dia kalau sedun dulu tau. Dia kalau sedun dulu, dah leh-leh tu, baru dia boleh macam rasa ambil coklat dia, rasa awak coklat dia. Haa, rasa awak coklat dia pun macam boleh masuk. Dan Fufu tu macam, haa macam tu dulu. So dia nak tu macam, min lagi ya, haa macam tu. So tiga-tiga kali macam tu. Lalu time kat asrama kan, Akilah dan kawan Akilah memang kami makan ni memang sip-sip gila sebab sayang. Sebab sedap. Sebab dia Fufu dah makan tu jangan masa macam pelik sikit. Tapi masa Han dah makan tak ada berhenti. So conclusionnya, apa nombor satu? Semestinya ini memang ini nombor satu. Recommended lah. Kira recommended. Kat bawah tak nampak. Kat bawah tak nampak sini angkat. Nombor dua? Nombor dua kita bagi green tea. Sebab kita minat green tea. Tapi still Butter Baby ni dikalahkan green tea. Serius. Okay? Haha. Sebab tu nombor dua. Okay? Sebab tu nombor tiga Dodo. But we more familiar lah. So nombor empat Velvet. Mungkin ada old school velvet lagi. Tapi kami lepas ada pizza yang new, tak pernah makan lagi. Velvet selalu je duk makan. Tapi with cheese kan. Ni kalau letak kalau letak cheese mungkin sedap. Mungkin kita dapat asal apa yang kita nak asal tu. Ni velvet saja sedap juga. Tapi itulah flavor yang baru. Dia something new. Kalau yang ni macam kita dah duduk biasa makan dah. Yang kopok 20 sen tu kan. So macam okey lah. Dia juga boleh masuk dengan medium crunch tu. Macam ni. Semua ni sedap. Tapi dia macam ikut tahap kami punya pendapat lah. Ada orang lagi suka velvet. Ada orang lagi suka dodo ke kan. Jadi bagi kami, apa yang kami rasa, kami suka ni lagi. Yang tak puas hatinya, dah suruh Darby yang besar sebelum ni. Walaupun tak pernah rasa, dah suruh Darby yang besar. Seorang tu lah, suruh Darby yang besar. Kakak kami lah. Kakak dia duduk kat belakang kamera ni. Suruh Darby yang besar sebab harga ni RM9. Yang besar ni RM15. Jadi macam, ni lah lagi balu kan beli. Tapi tak sangka ada sesedap tu. Jadi menyesal lah beli yang kecil. Jadi kalau viewers Akilah, belilah ni yang besar. Tak yang sedap. Kemen tadi. So harga yang ni, yang ni RM15. Yang ni RM9. Yang dua ni RM16. Okay. Kalau nak beli dekat IG. IG ni. Okay, yang kat atas ni. Okay. So hope you guys enjoy this video. Dan jangan lupa beli produk ni. Kami memang recommend dah. Sebab semua sedap. Semua sedap, serius semua sedap. Okay. Tapi yang paling sedap yang ni. Mungkin yang biasa tu apa, queen ke coklat? Tak tahu. Mungkin flavor lain suka. Sedap mungkin. Tapi kami tak rasa lagi. Kalau siapa nak sponsor boleh lah. Kalau sponsor kami kan, mainlah sponsor. Dia alu-alukan. So kalau hampa suka video ni, jangan lupa like, comment, share dan subscribe dia punya YouTube channel Akilah. So comment lah hampa nak kami buat video apa. Nak Akilah buat video apa. Nanti Akilah akan baca satu persatu. So stay strong, stay tuned, stay home, stay healthy. Hati-hati COVID. Kami pun tengah PKPB lagi. So yeah, see you guys in the next video. Bye.